Okay, Assalamualaikum. Kita disambung dengan uh, Mahi Diri, part perpuluhan 2, uh, nombor 1. Kata, seketul aluminium yang berisi padu 5 cm3 mempunyai jisim 13.5 gram. Cari ketumpatan aluminium itu dalam gram per cm3. Okay, jadi ketumpatan itu apa? Ya, itu seperti yang diberitahu lah. Iaitu ketumpatan ialah gram per cm centimeter cube itu berat per isi padu. Okey, berat tapi dia nak berat dalam gram per isi padu. Jadi yang okey, jadi maklumat dia apa? Seketul aluminium berisi berisi padu a uh, 5 cm cube beratnya adalah 13.5 gram. Jadi ketumpatan okey, yang ini kamu belajar pada ketumpatan belajar di kelas sains eh ketumpatan ialah berat per isi padu okey ataupun uh, gisim lah okey eh? jadi dalam kes ini dia nak apa dalam gram per sentimeter cube jadi kita ambil ya yeah. unit dia tu 13.5 gram per 5 cm cube Okey. Ah uh, dia dinap tu memang seperti unit yang dia bagikan di sini. Jadi kita ringkaskan saja. Dia nak, memang nak dalam gram per cm cube jadi 13.5 bahagi 5 iaitu 2.7 2.7 gram per cm cube iaitu untuk Isi padunya 1 cm3 Beratnya 2.7 gram okay, Jadi untuk soalan nombor 2 Diberikan gambar rajak uh, Iaitu tentang Orang hutan Borneo Jisim semasa lahir Ialah 0.3 kg Jisim selepas 60 hari Dalam kg ialah 6.3 kg untuk orang utan Sumatera, jisim semasa lahir ialah 0.7 kg dan jisim selepas 60 hari ialah 7.7 kg a a1 berdasarkan maklumat a1 berdasarkan maklumat dalam jadual di atas jelaskan nisbah jisim semasa lahir kepada jisim selepas 60 hari bagi kedua-dua spesies orang utan. Okay, ha? Jadi, nisbah jisim semasa lahir. Okay, jadi, untuk orang utan Borneo, ialah untuk Borneo, orang utan Borneo, iaitu nisbah jisim semasa lahir. Itu 0.3 kepada jisim 60 hari iaitu 6.3 Okey, Tetapi yang ini bukan yang paling mudah Yang paling mudah kamu kena jadikan dalam nombor nombor bulat Jadi dalam kes ini cikgu darab 10 di sini Cikgu darab 10 di sini Kita akan dapat 3 kepada 63 Dan kemudian kita boleh bahagi 3 Bila bahagi 3 dapat 1 kepada 20 satu. Untuk orang hutan Sumatera pula Jisim semasa lahir lah Kosong perpuluhan tujuh Jisim selepas 60 hari ialah tujuh tujuh Jadi kita darab dengan sepuluh juga Kita akan dapat tujuh Kepada Tujuh puluh tujuh Dan kita bahagi tujuh Dapat satu, bahagi tujuh dapat sebelas. Okay. Dan yang A2, kadar pertumbuhan kedua-dua spesies orang itu dalam kg per 60 hari. Kadar pertumbuhan ialah uh, selepas 60 hari ialah jisim selepas 60 hari tolak jisim semasa lahir. Okay, jadi untuk ini, 6.3 tolak 0.3. Okey. Eh. Okey. per 60 hari. Jadi 60 hari tu tidak ada perubahanlah. Jadi jadi dia 6.3 tolak 0.3 ialah 6 kg dalam masa 60 hari. Okey, dalam kes ini mereka tak berminat untuk tahu dalam perubahan dalam satu hari. Mereka berminat untuk mengkaji dalam masa 60 hari. Okay, jadi kajian tu kan. Eh, jadi kenapa dia buat gitu tu, itu kena tanyalah pakar-pakar binatang. Okay, jadi manusia pun mungkin begitu. Kita tak tahu, kita tak berminat satu-satu hari. Okay, kita nak tahu selepas satu-satu ketika. Contohnya sebulan, 30 hari, kemudian 60 hari dan seterusnya. Jadi untuk uh, untuk uh, orang utan Sumatera ialah 7.7 tolak 0.7 ini pun per 60 hari juga. Jadi jawapan dia ialah 7 kg dalam 60 hari. Jadi kadar perubahan uh, untuk orang utan Borneo ialah peningkatan sebanyak 6 kg dalam 60 hari dan peningkatan orang utam Sumatera ialah 7 kg dalam 60 hari. Okay. Dan kemudian B, nyatakan dua kuantiti yang terlibat dalam kadar yang diperoleh dalam A2. Iaitu, uh, dua kuantiti yang terlibat, iaitu yang pertama adalah G-SIM. Okay, jadi, yang biasa kita gunakan sebagai berat lah. Dan yang kedua adalah masa. Masa yang diukur dalam hari. Okay, itu Soalan nombor tiga. Halim ingin membeli susu kotak. Susu kotak itu dijual dalam tiga jenis bungkusan yang berlainan seperti tunjukkan dalam rajah di bawah. A, tulis kadar harga bagi setiap susu kotak itu. Okey, tak kadar harga. Jadi yang kat susu kadar harga untuk kotak pertama ialah RM untuk yang pertama RM2.25 untuk unitnya, dia 250 ml. Untuk kotak yang kedua adalah RM4 tapi dia punya kandungan itu adalah 500 ml dan kotak yang ketiga harganya RM7.5 dan uh, kandungannya 1 liter. Okey, itu kadar bagi setiap susu kotak itu. Untuk A, untuk B tentukan harga per liter bagi susu kotak 500 ml yang 500 ml ni. Kalau maknanya 500 ml ni ialah 1 2 per 2 daripada liter eh iaitu 500 bahagi 1000 akan dapat 0 dapat 0.5 ataupun 1 per 2. Jadi bagaimana kita nak dapatkan dalam uh, dalam L jadi kita yang ini kita tulis balik 4 yang ini 500 ml yang ml ni kalau kita nak tukar kepada uh, kepada liter ialah kita bahagi dengan 1000 bahagi 1000 okey jadi kita dapat apa yang ini kita boleh tukar rm4 dan bahagi yang ini a uh, 500 per 1000 dan uh, sebab ni yang bawah kan jadi atas bagi bawah jadi RM4 darab 1000 per 500 kalau kita potong dapat 2 jadi yang perlu bayar ialah RM8 untuk per 1 liter okey Okay, jadi ataupun dalam bahasa lain sebab kamu, kalau kamu tahu 500 ml last setengah liter beli dua kotak satu kotak RM4 dua kotak RM8 dan C susu kotak yang manakah ditawarkan dengan harga yang paling menjimatkan justifikasikan jawapan anda okey jadi kita dah tahu, kalau kita beli satu kotak yang 1 liter tu, harganya RM7.50. Kalau beli uh, dua kotak yang 500ml, kena bayar RM8. Jadi, kalau yang ini, kalau kita tahu juga ini, sebenarnya, uh, 200 ml ni, sebenarnya 200ml ni 1.4. Okey, kena beli 4 kotak. Okey, jadi untuk ini, kita akan beli 4 kotak. Jadi, 2.25 darab 4. Yang ini sebab 250 Darat 4 akan dapat 1000 ml Ini darat 4, 2.25 Ialah RM10 Okey Ha, Jadi, uh, kenapa cikgu nak tahu 1000 ml? Sebab 1000 ml adalah uh, 1 liter Jadi, untuk kotak ini Kamu kena beli 4 kotak untuk cukupkan 1 liter Yang ini beli 2 kotak untuk cukup 1 liter Dan yang ini beli 1 kotak untuk 1 liter jadi yang paling murah per unit ialah RM iaitu yang beli satu kotak besar. Okey, itu penjimatan secara teorinya. Okey, kenapa dia kata teori? Jika kamu rumah kecil tak habis, dia akan membazir. Jadi kamu kena beli ikut keadaan sebenar eh? Jadi ikut ikut teori matematik memang kita beli yang ini dan kita akan dapat penjimatan dari segi kuantiti. Okey, jadi tapi secara praktikalnya bergantunglah kalau tak ada orang dalam rumah dan kamu boleh habis yang ini saja dalam masa sehari atau dua hari. Dan kalau kamu boleh lebih dan tak akan habis, kena buang. Itu lebih membazir. Okay? Right. Bezakan antara uh, pelajaran matematik dengan uh, pelajaran uh, hukum akal biasa. Assalamualaikum. So,